Hey guys, I'm Bella. Welcome to the latest season, first episode of Simple Show. We have our new host with me today. This is Zaqwan. Yes, Zaqwan. So, today, what are we going to do? Today, we are going to guess the name of football players. Nama dia, nama pemain tersebut. Club, dan country. Country. Ala, kacang. Mana lah. Dia datang? Kacang for you guys, right? Aku bagi bangku. Wait, before that, do you guys play football? Yeah, I used to, back in school lah. Tapi dah lama gantung pun. Tak pernah. You kaki bangku? Yes! Oh. Dan tadi dah cakap, dia kaki bangku. This is interesting. Mo Salah. Club Liverpool. Tolonglah jangan salah. Country Egypt. Oh ya, kena teka. Ah. Siapa menang? Wait, that man. Yes. Oh, menang. Neng. Next. What? Kali pemain cip. Ai, kali pemain cip. Jangan salah. Asal Kelantan main dengan Pahang. Nickname dia Mak Yu. Aku menang. Tak tahu nickname dia kan? Dah habis. Allah nickname. Okey. Mak Yu kan? Ozil, Germany. Bagi dia. Okay, kelas. Mana? Dari mana dia datang? Itu dia. Aku cakap dia Germany. Oh, ya, yeah, Germany. Okay, and he's Muslim. Okay. Kau pun cepat. I don't know. Kelantan. Malaysia. Kelantan, Malaysia. Aku menang lah. Huh? Nama klub dia? Kelantan. Melaka United. Yes. Oh. Holy shit. You legit in the game, bro. Ni tak adil. Cristiano Ronaldo, Portugal. Bagi dia. Portugal. Team. Tak ada. Syabi Ahmad nombor 10. Kenapa tak ada yang kembar tu Aidilfitri? Aidiladha. Sedap dia yang ada VT ni. Nombor 11. Saya trender, saya tak tahu. Bella? Saya pun tak tahu. Lagilah tak tahu, Malaysia. So, macam ni? I don't know. Pas. Malaysia lah. Negeri. Oh, negeri. Siapa? Muka macam orang. Kedah. Muka macam aku kot. Aku. Kedah sama teman-teman. Perak. Kenapa? Oh, tak nak lah. Bangsa Johor. Aku dengar bangsa gay tadi kau tu. Ula, uish. Okey lah. Johor. Bangsa gay. Okey, dari Johor nama dia memang tak tahu lah kan? Tak tahu lah. Siapa Wirashid? Zaqwan menang. Okey. Oh, Zaqwan menang. Terbesar eh. Ya, Zaqwan menang. Jadi team. Betul. Oh, tak tahu. Lionel Messi. Okey. Country? Argentina. Okey, club? I forgot. It's there. Kat situ kot. Macam mana tu? What's that? Kejap. Kata. Tim kata. So, my dad kata no. Wait, my dad is gonna talk shame, okay? Dia dekat Spain, club dia. Mula dengan B. You said Real Madrid. Mula dengan B. You said Real Madrid earlier. The rival? Is it the bar? Yeah. Barcelona. Yeah! Tapi itu kita bagi. Siapa ni? Syafiq Rahim. Sekarang, Syafiq Rahim? Wonjoho. The Malaysian captain? Wonjoho. Aku nak keluar Selangor lah. Oh, ya ke? Eh, tak juga. Dia, okay. The mix. Melaka. Betul. Woi, macam mana? Kena tembak kan? Betul. Apa itu? Baiklah, bagi Bella lah. Bagi Bella. Nanti viewer bagi tahu. Nanti salah jawapan, kena kecam. Melaka United. Sorry eh, kamu tak tahu. Dia main dengan Joko dulu. Ya ke? TMJ sayang dia kot. Kontroversi kan? Neymar. Okay, bagi dia. Neymar apa? Country? Brazil? Wow, good. Okay. Current club. Ini gambar lama ni. Baju sama tadi kan? Bukan. Oh, bukan tim ni? Bukan. Oh, dah sekarang lain lah. Sekarang dia main dekat Paris. Oh, yang tim Beckham dulu tu? Yeah. Is it LA Galaxy? Itu US. Wow. Nama pun itu. Tapi aku suka dia confident dah. Los Angeles Galaxy. Sebelah Paris. Dia lambang dia ada lambang Eiffel Tower tu. Yeah. PSG?
Oh yeah, yeah, aku tak ingat nama sebenarnya. Paris Saint-Germain. Apa? Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain. German like Germain. Germain ya. Tak tahu lah, tapi macam PSG lah, PSG lah. Terus aku menang lah. Dah kau menang lagi. Yeah, dah kau menang. Okay, that's the end of it. I hope you guys enjoy. Tapi I want to know lah, siapa overall tolong macam main. Kau lah, siapa lagi nak menang. Siapa lah, siapa lah kau. Yes. Kau tengok bilang dengan kaki bangku illiterate pasal bola sepak juga. Kau lah ada kaki bangku. Balik cakap dengan cermin. Okay, so stay tuned to our next follow-up episode. Don't forget to subscribe, like, and comment. And share this video. Yes, dekat YouTube, Instagram, Twitter, and Facebook. Yeah. Yes, so that's it. Alright, bye. Eh, bagi satu masa.